Okey, kita teruskan our ENT 600 eh. So this is already second week minggu ni. Second week. Okay. Let me present first. Entire screen. Okey, boleh nampak skrin saya eh. Alright. Boleh nampak kan? So, okay. So we are now in second week of the semester. So kita second week ni chapter 2 lah. Okay, so we are going to cover chapter 2 and then I will introduce you to the case study analysis. Okay, and as for our class, class rep dah melihat kesesuaian classroom dan katanya classroom tak boleh nak accommodate ramai kan. So we have 40 berapa ramai dah kelas kita ni? 44 students so far kalau ikut this Google Classroom list lah. Okay, Google Classroom list 44, but if I go to UFuture berapa ramai semua kita ada ni? Okay. Oh, sorry. Sebab rasanya macam 40 lebih je. Tapi this one is AP kan? AP 229. SIA 5A. $22 and also $22 for 5A. So 5B $25. So 47 lah. Okay, kalau ikut senarai ni lah. Kalau ikut senarai dalam UFuture ni yang you dah pledge status semua dah okay. So we have 47. Bukan 57 47. So kita tak ada kelas yang sesuai. Kelas yang diberi tu pun katanya tak boleh accommodate kan. Then we gonna have online classes lah sampai ke hujung semester lah. Except for the presentation Except for the presentation. So we gonna meet for presentation. Presentation kita akan buat secara bersemuka nanti lah. Physical. Okay. So now week 2, kita akan cover chapter 2 which is creativity, innovation and technology entrepreneurship. And I have shared with all of you the material for, saya share sikit-sikit lah, saya tak share semua sekali. So for the second, dah ada dah kat sini slides for unit 2 creativity innovation saya dah share. The assignments and guidelines pun saya dah share semua ketiga-tiganya. So hopefully tak ada apalah yang ni, you boleh download slides according to the topics. So hari ni kita akan buat chapter 2. Later on I will introduce you to the case study. Case study kita akan tengok kepada the guidelines of case study Okay. Right. Okay, settle this one lesson plan. Kita pergi ke kita punya lecture lah. So unit 2, chapter 2, creativity, innovation and technology entrepreneurship. Okay. Boleh nampak slide saya Alright. Kalau slide ni sangkut tak bergerak, you just let me know. So introduction to creativity and innovation.
if you still can remember, last week, Kandara, I have shared with you the dimensions of entrepreneurship in our very first chapter, kan? There are 4 dimensions of entrepreneurship. Ada 4 dimensions keusahawanan. Kalau masih ingat lah. Kalau tak ingat, tak boleh nak buat macam mana lah kan. So the first dimensions of entrepreneurship adalah risk. Okay, risk, risiko. Now the second dimensions of entrepreneurship is opportunity, exploitation, or opportunity creation. The third dimension is creativity, innovation, and number 4 is proactiveness. Kan ada 4 dimensions of entrepreneurship. So creativity and innovation is one of the dimension. Okay, creativity and innovation is one of the dimensions of entrepreneurship. So when we talk about creativity, okay, kelas petang ni saya nak bagi lecture lama-lama pun nanti orang ngantuk. Just a very brief, and also kita tak adalah nak baca slide ni satu-satu. Just to give you some understanding. Yang penting nanti kita siapkan kita punya assignments. Okay. So it is very important for us to look at this creativity, because creativity is a recipe for success. Macam tu. In terms of entrepreneurship lah. Okay. Even though we are selling the same thing as other competitors, but still we need that creativity and innovation elements in our business. Kan? So nak cakap punya penting creativity ni kan, macam kita punya slide number 1 ni lah. Dia kata the cornerstone of any entrepreneurial success, which is very important to entrepreneurial success. Maksudnya creativity ni. Semua orang boleh menjual benda yang sama. Kan? Semua orang boleh menjual, tak tahulah apa benda yang trendy sekarang ni dekat luar sana. Okay. Macam-macam orang jual kan. Tapi our focus is on innovation in products or service. Kan, innovation dalam produk, innovation dalam service, because we are doing ENT 600 lah, technology entrepreneurship. Tak boleh lagi produk-produk biasa-biasa kan. Tapi kalau produk biasa, letak cheese leleh, that is not innovation. Okay, that is not innovation. Tak jadi letak cheese leleh je kan. Letak cheese leleh, salted egg lah, semua itu semua. And it is not considered as technology innovation. Okay, mungkin food innovation, yes, but it is not a technology based. Okay, so you need to be creative in discovering new opportunity in terms of products or service through invention or innovation. So what is actually creativity? Kita setiap hari kita sebut kan, creativity. Kita semua kreatif tak? Kita semua kreatif lah. Okay, to a certain extent, yes. Kan? Kota tak aktif, tak kreatif lah, tak pandai melukis. Itu bukan, itu gifted. Okay. Yang memang lahir-lahir pandai melukis, pandai berpantun ke apa kan, mungkin itu gifted lah. Creativity can be nurtured. Okay, creativity boleh pupuk. Okay, creativity boleh dipupuk lah. Right, can be defined as the production of new and useful ideas. Kita nak menghasilkan idea baru yang boleh diguna pakai. Nampak? Production of new and useful ideas. Not only a new idea, tetapi useful idea. Idea baru saja tapi tak boleh pakai, tak guna juga. You know? So that is creativity. Definition, a simple definition of creativity. New and useful ideas, as well as the ability to discover new ways of looking at problems. If we have the problems, kita kena solve masalah tu. And ability to use imagination to develop new ideas, new things or new solutions. Kita gunakan imagination, pemikiran apa semua untuk keluarkan dengan idea baru, perkara baru, penyelesaian baru. Okay. Improve efficiency or effectiveness of a system. Kan, kita menambah baik sesuatu perkara, sesuatu sistem
supaya kehidupan lebih senang lah. Itu je sebenarnya tujuan kita tambah baik products or service or any other solution so that our quality of life meningkat lah. Dan isu apa dalam universiti yang masih belum selesai sampai sekarang? Mula je semester baru, ada je benda ni sentiasa berulang-ulang. Dan isu parking kan. Student ramai. Tempat parking terhad. Ataupun parking jauh. Kan, student kena parking jauh sana di Padang Kawat kan. Lepas tu, saya pun tak tahu macam mana nak selesaikan masalah ni. Cadangan kita dah bagi tahu from time to time kan, senang je. Kita, siapa nak bawa kereta apa semua tu kita charge lah. Kan, selain daripada stiker, you have to pay for parking. Kita buka parking-parking yang kosong tu, untuk student masuk parking dan bayar. Lagikan kereta boleh bawa kan, takkan tak boleh bayar parking. So kita provide parking yang proper. But you have to pay for that lah. Dan kita angkat balang yang mana yang kereta pensyarah staff tak banyak tu, kita bagi student masuk. But you have to pay for that lah. Satu hari per entry RM5 contoh. So dapat income pada universiti. Student pun happy, universiti pun happy kan, staff pun happy, you tak kacau dia punya parking lot and so on. Okay. So itu cadangan tapi belum tiba masa kot untuk buat kan. Mungkin dah tu. So hopefully masalah ni selesai. Sama juga dengan masalah college. Kan? Every semester college tak cukup. Ada je sebenarnya kan. Tapi dia kena tunggu dulu student baru masuk. And then settlekan student baru. Then only kita boleh check for the returning students. Bukan saja di Indo di Shah Alam tapi juga di Shah Alam dan ada branches as well lah. Setuju ke buka parking boleh bayar? Kena bayar? Setuju kan? 10 sen sekali masuk. 10 sen? 10 sen sikit sangat. Bawa kereta boleh kan? Takkan tak boleh bayar parking. So I think should be okay. It's a win-win lah kan. So you dapat parking lot, your ATM pun dapat generate some income lah. So I think it's fair enough for the university lah. So RM5 per entry ataupun RM2 per entry, I think should be okay. Kalau RM5 mahal sangat, RM2 per entry. So you masuk, satu hari, tak keluar lah. Orang lain nak parking tak boleh kan. So those are the things that we have to think along that line lah sebenarnya. Masalah penyelesaian boleh dibuat. Tapi, yalah siapa nak fikir kan. Itu contoh lah. That is one of the example of how we can use, we should sit down and think together. Okay. Daripada kena claim bayar 100 ataupun bayar 80, saya tak tahulah sekali claim berapa. Sekarang ni claim dah bersusun. You pergi fakulti mana-mana, Pak Gad dah siap letak dah claim. Dekat FSKM, dekat Nescom, dekat engineering kan. Claim dah ada. Claim pun tak banyak. Okay, tak banyak, tak cukup. So either kita invest dekat claim or kita invest dekat upgrading the parking lot. Kan? Untuk selesaikan masalah. Bagi saya, buka je parking lot. Dan charge RM2 ke RM3 or RM5 per entry. Itu lebih sesuai untuk selesaikan masalah kita lah. So creative ideas often arise when creative people observe and establish solution, practice or products and think of something new or different. Ini yang kita nak kena fikir lah. Apa produk yang kita boleh propose, apa produk yang kita boleh introduce so that kita boleh tap the money. Kan? It's all about money kan. Duit je lah bisnes ni. So kita nak duit orang. So we have to be creative. Supaya orang beli kita punya produk. Orang tak beli orang lain punya produk. Kan? Okay.
macam-macam yang kita boleh tengok sekarang ni kan, dengan with the introduction of, not introduction lah, the advancement in technology. Produk sekarang ni datang pada kita. Kita tak perlu lagi dah nak mencari. And people keep on aggressively promoting their products dan menunjukkan produk ni baru, berbeza dengan orang lain. So buy our product, kata mereka lah. Kita pun tengok, oh okay, interesting. That is from our perspective as customer. Tapi kalau perspektif kita sebagai usahawan ataupun bakal usahawan ataupun orang yang bekerja dengan usahawan, kan, macam saya kata, kita tak semua akan jadi usahawan. Mungkin kita akan bekerja dengan orang. Dan orang yang kita bekerja tu adalah entrepreneurs. Kan? So dia nakkan idea kita untuk dia terus bersaing dengan other competitors. Okay. So the newness, maksudnya new knowledge, new products, new process, new service, market, business model and raw material. Kita yang bertanggungjawab untuk berfikir macam mana kita boleh keluarkan benda-benda yang baru ni. Okay. Creativity and role of teams. Creativity and role of teams. Salah satu sebab, or one of the reason why ENT 600 ni, semua assignment dia dalam bentuk berkumpulan. It's actually because we want to have a pool of people, so that idea untuk you hasilkan your business plan or blueprint later on adalah idea yang lebih kreatif lah. Dan bukannya idea-idea yang di-recycle daripada projek-projek senior yang lama-lama kan. Tak ada ya, kena idea yang baru, fresh kan. Every semester saya cakap benda yang sama. Tapi every semester juga idea tu di-recycle je daripada senior punya. Kan? So senior tu dia dah mewariskan kitab-kitab kuning kepada junior-junior kan. Macam tu lah. Kan kalau dia tak mewariskan sekarang ni pun, kita Google ni dah jumpa lah kan, the previous blueprint or assignments yang dibuat oleh senior. Tak apa, tengok as a guideline, tak apa, jangan ambil cikgu sebiji-sebiji kan. Okay, so technology entrepreneurship at its best when the creativity of a pool of people are consolidated as a team effort. Sebab tu kita buat kerja ni dalam berkumpulan. Sebab kita nakkan idea yang fresh, yang bagus, yang berkualiti. So creativity should be encouraged among team members lah. Dan kita sama-sama berfikir untuk come up with a new product, improvised product, berbanding dengan apa yang dah ada dekat market lah. Itu je. Okay, bagi lain sikit daripada apa yang ada dekat market. 6 resources of creative team. Ada orang kata, oh kami tak kreatif, kami tak pandai, tak inovatif. Sebenarnya benda ni dia datang daripada yang pertama, knowledge. Ni resources of creative enterprise ni. There are 6 resources of creative enterprise or creative team. Number 1, knowledge. Knowledge in the required domain and fields. Kan, you all dalam bidang building kan, building survey kan. Construction management lah, building survey sebenarnya. Construction management hari Isnin. So, you have the knowledge in your area. Kan ni macam mana nak improvise the business yang berkait ataupun idea yang berkait dengan your area. You je tahu your area. Saya tak tahu apa you all buat kan. Apa yang students of building survey buat, saya tak tahu. You tahu apa problems dekat industri, apa solution yang mungkin kita boleh propose to industry, what are the products or services yang mungkin boleh menambah baik the situation dalam industri. You have the knowledge.
Kan? Okay? You have the exposure, you have the experience. So itu yang penting, number one. And then once you have the knowledge, yang kedua, sumber yang kedua untuk creative team ni adalah intellectual abilities. Kan? Intellectual abilities to recognize connection, redefine problems and envision analyze possible practical ideas lah. Yang ini biasa kita dengar iklan yang susu tu kan, sel-sel otak berhubung kan. Itu intellectual abilities lah tu. Okay. Intellectual abilities ni you boleh recognize connection antara satu benda dengan satu benda. Okay. You boleh tengok masalah, you boleh identify issues, you boleh identify what are the cause of these problems. So kita sama-sama fikir kan. So itu dari segi intellectual abilities. Nak selesaikan masalah A, ini antara alternative solutions dia. Kan. So kalau tak fikir, tak selesai. Kadang-kadang dia sampai level malas berfikir ya sekarang ni kan, because of AI. Tanya AI lah. Tanya AI jawab. Kan? So AI jawab semua. Kita ambil sebiji pada AI tanpa berfikir, tanpa buat apa-apa. Boom. Macam saya katalah minggu lepas kan, dia memandulkan kita punya intellectual abilities. Okay. Membantut ke memandulkan, itu semualah betul lah tu kan, lebih kurang lah tu. Okay. Sebab apa? Sebab terlampau malas nak fikir, terlampau nak siap, jangan siap. Assignment ni jangan siap kan. So kita kena ubah sikit lah kan, nak ubah semua, kita tak mampu. Okay, number 3, inventive thinking about the problem in novel ways. Dah ada knowledge, dah ada kemampuan untuk recognize connection and so on, which is your intellectual abilities. Now you kena berfikir untuk selesaikan benda tu. Okay, that is what inventive thinking all about. Inventive thinking maksudnya berfikir untuk menyelesaikan masalah tu dengan cara yang lebih baik daripada orang lain. That is inventive thinking. Dan ada orang tak nak fikir, dia tak nak fikir untuk selesaikan masalah. Dia kata biarlah, I want let other people solve the problem. So that is not an inventive thinking. And number 4, motivation towards action. So you have the knowledge, you have the intellectual abilities, you have the thinking, but you don't have the motivation. Tak guna juga. Tak ada motivation nak buat. Bijak, pandai, kan? Tahu nak selesaikan masalah tapi malah tak ada motivation. Ini semua tak boleh juga. Okay. And the number 5, opportunity oriented personality and openness to change. You orang yang mempunyai personality nak merebut peluang. Macam tu. Opportunity oriented personality. Nak merebut peluang. Ada peluangnya kita buat, Itu pun resources of creative team. And finally, contextual understanding that support creativity and mitigate risk. Maksudnya, you faham konteks ataupun dalam konteks kita sekarang ni, let's say you want to do something new, you faham dia punya rules and regulation. Kan? Undang-undang dia, rules and regulation, peraturan dia. Okay? So kita tahu, okay, kalau nak buat benda ni, this is the regulation, this is the rules, this is the law. Kita tak boleh go against the law. Walaupun benda yang nak kita buat tu canggih kan, menyelesaikan masalah, tapi dia bertentangan dengan law, peraturan, agama mungkin. That is contextual understanding. Alright, so itu resources of creative teams or enterprise. Okay, 42. Alright. These are some of the creativity techniques lah. Ini teknik macam mana kita nak, kalau dekat kelas ni saya buat latihan ni, tapi lah nak macam mana kan, kita buat kelas online kan, kalau nak suruh buat pun semua diam kan. So tak apa, you dengar je lecture dia, nanti kita akan jumpa bila kita buat presentation nantilah kan.
So ada 5, there are 6 of, six creativity techniques. The first one is problem reversal. The first technique ni problem reversal. Ni kalau dalam kelas kita akan buat, satu reverse process of perkara yang sekarang ni kita biasa buat. Tapi cuba kita melihat secara reverse or inside out or upside down. Kan? Contoh, kereta api berjalan atas landasan dekat bawah. Kan? Possible tak kereta api tu landasannya di sebelah atas? Possible. Macam mana? Tayar dia tergantung lah. Macam kita tengok monorail ataupun kereta api yang bukan monorail lah. Actually, dia panggil lah monorail lah yang dekat Jerman semua tu kan. So, the railway dia ataupun landasan dia tergantung kan di sebelah atas. So the tayar rail tu ataupun monorail tu ataupun the lokomotif tu dia tergantung lah. In some countries, salah satu kaedah dia kita tengok secara terbalik kan. And then the second one is force analogy. Gain new insight by forcing a relationship between almost anything. Ini biasa kita buat. Dalam kelas mana-mana pun ataupun dalam mana-mana tempat pun kita biasa tengok the force analogy ni. Ataupun forcing a relationship between almost anything. Contoh paling mudah kan dekat dalam classroom. In our classroom, kita ada melihat ataupun kita ada guna kerusi yang bersama-sama dengan meja tu. Kan? Kerusi yang ada meja kat tepi tu, yang angkat tutup tu kan. Bukan tutup lah, dia angkat dengan letak kan. Right. So itu adalah forcing a relationship between a chair and a desk. So dia jadi kerusi yang bermeja tu. Ini contoh mudah lah, force analogy. You can force any other objects as well. Cubalah force lain lagi kan. Spec dengan kamera ke ataupun apa ke. You tengok sekarang ni kan yang Meta introduce tu. Spec baru yang boleh ambil gambar and then boleh identify all those people yang kita jumpa tepi-tepi jalan kan. Dia terus bagi tahu information of that person kan, gunakan AI kan. So ini pun contoh. Attribute listing. Third technique is break down the thing into smaller parts or characteristics. Tadi kita force analogy tu kita combine relationship between one or two or three things kan. Now kita break down thing into smaller parts or characteristics and develop ideas to improve on it. Contohlah kita ambil satu kenderaan atau kereta, kita break down the car into smaller parts. Parts mana yang kita boleh improvise daripada satu kereta tu yang kita dah pecah kan. Attribute listing. Satu kereta, pecahkan kereta tu, parts-parts kecil-kecil tu kan. Which parts that you think you boleh improvise? Jadi benda lain. Tu jawab. Tak ada jawapan. Macam mana soalan tadi sir? Okay, untuk attribute listing ni, okay, let's say we take an example a car. Kan, kereta, kita pecahkan kereta tu kepada smaller parts. Which parts of the car that you think boleh betul develop jadi benda lain? Tayar. Tayar. Tayar nak buat apa dengan tayar? Ambil tayar terpakai, kita buat selipar sir. Okay. Boleh. Itu contohlah kan. Tayar jadi selipar. Tayar jadi tempat letak basuh bunga. Tayar boleh buat buai. Macam-macam lah. Kerusi dalam kereta tu you boleh buat benda lain lagi kan.
So that is one of the examples for attribute listing. Okay. Sekejap. Okay. And then the next, ni saya tak baca lah. The next technique is mind mapping. I think mind mapping ni you biasa gunakan dalam your study and so on kan. So mind mapping starts in the center of the page and then works outward in all directions apa semua kan. And then brainstorming. Okay, brainstorming is also another creativity techniques yang kita biasa gunakan. Cuma mungkin masa kita guna brainstorming tu, kita tersilap sikit dia punya kaedah dia. Okay, when you do brainstorming, sebenarnya the right way to do brainstorming is during the brainstorming session, kita kena suspend judgement. Maksudnya when we do brainstorming, bila kita buat perbincangan, brainstorming ni, the main purpose of brainstorming is actually to generate ideas. To generate ideas. Okay, untuk menghasilkan banyak idea. So, dia punya principle of brainstorming adalah suspending judgment. You tak boleh judge idea dia. You tak boleh kritik. You tak boleh komen. Kita accept je dulu. That's the principle of brainstorming. Kadang-kadang kita buat brainstorming, kita kritik. Kita komen, itu bukan brainstorming. Itu memang discussion sajalah kan. But brainstorming is actually to generate ideas. And then during the process of brainstorming, you tak boleh nak judge or you cannot comment on other people's ideas. Kita accept sahajalah. Sebab kita nak idea yang banyak. Okay, so number 6 is lateral thinking. Ini pun creativity techniques juga. Kita berfikir secara lateral. Macam mana nak berfikir lateral ni tak faham lah. Berfikir biasa pun tak pandai. Nak berfikir secara lateral tak. Okay, berfikir biasa pun kadang-kadang malas kan. Ini nak berfikir secara lateral. So lateral thinking is actually exploring multiple possibilities and approaches from different perspective. Okay, saya bagi contoh lah. Okay, nanti you kena jawab. Saya bagi contoh ni. Mak kita dekat rumah, kan? Mak kita ke, kakak-kakak kita ke, ataupun you sendiri ke bila duduk dapur kan. Okay, bila nak buka botol, nak buka tin susu ke, tin buah-buah campuran ke kan, mixed fruit ke. Tetapi pembuka tin tak ada. Apa you buat? Ataupun macam mana you buat untuk buka tin? Guna pisau. Okay, guna pisau. Lagi? Selain daripada guna pisau? Guna gunting, sir. Guna gunting, okay. Lagi? Itu baru 2 possibility. Guna gunting, guna pisau. Ada lagi. Multiple possibilities. Come on. Tak ada kah? Ni ramai ni, 40 lebih ni. Takkan semua tidur. Ke garpu. Pakai garpu, okay. Third possibility. Lagi? Tak ada lah. 3 je possibility. Maknanya kita punya lateral thinking tu tak berapa expanding lah. Kan? Kita nak tengok multiple possibility. Okay, satu lagi lah contoh kan. Ini saya dah bagi tahu last week kan. Tak apalah, okay lah tu. 3 okay lah tu. Exploring multiple possibilities. Contohnya, tadi kan tak ada pembuka tin, you buka pisau, you pakai pisau, pakai gunting, pakai garpu, ada yang ketuk pakai paku, kan? Ada yang pakai gergaji, ada yang gunakan screwdriver. Banyaklah. That is multiple possibilities and approaches. Kan? Okay. So kita ni sentiasa berfikir. Cuma kita je tak sedar kita tengah berfikir. Nak selesaikan masalah kita kan. Alright. Tertinggal bas contohnya. Bila tertinggal bas, nak datang kelas, nak buat apa? Atau umpang kawan. Kawan dah terlepas. Macam mana? Call Grab. Grab
peak hour, mahal. Kan? Tunggu bas. Banyak option lah. Kita sentiasa, itu exploring multiple possibilities. Okay? Ni kadang-kadang kita menghadapi masalah dan kita mula berfikir secara lateral. Okey lah. Alright, 3 components of creativity. Tadi resources of a creative team. Dia lebih kurang sama lah. The 3 components of creativity: knowledge, creative thinking skills and action. So 3 component of creativity. Yang minggu lepas 4 dimensions of entrepreneurship: opportunity, creativity and proactiveness. Ini 3 components of creativity. Kalau minggu depan saya tanya nanti, you boleh jawab lah. Okay, 3 components of creativity: knowledge, motivation and creative thinking skill. Kan? So itu dari segi components of creativity. Again, knowledge. Knowledge is very important. Kan? You yang akan cari knowledge tu. Sebab tu kita katakan creativity can be nurtured. Because knowledge can be found. Kan? You boleh cari knowledge tu. You boleh gain knowledge tu. Bila you ada knowledge, you ada kemampuan untuk berfikir secara lebih baik. Kan? So we go to number 2, which is creative thinking skill. Creative thinking skill ni, once you have the knowledge, you akan berfikir macam-macam cara untuk menyelesaikan masalah. Kan? And then 4 style. Kita ni semua ni ada 4. Ini yang basic lah. There are 4 styles of creative intelligence. Semua orang ada. Okay. 4 styles of creative intelligence. Kita tak kata seorang ada sejenis je. Tak. Semua orang ada kemampuan ni. Cuma yang mana yang dominan lah. Bergantung kepada pengalaman masing-masing ataupun kehendak kita untuk menyelesaikan masalah. Alright. Okay. So 4 styles of creative intelligence ni, number 1, intuitive. Intuitive thinking skill. Orang yang intuitive thinking skill dia lebih ni, dia fokus on results and rely on past experience to guide action. Kan? So dia akan tengok pengalaman dia yang lepas. Oh, kalau ikut yang lepas-lepas, kita buat macam ni, settle. That is intuitive thinking. Okay? Focus on results and rely on past experience. Innovative pula, dia lebih kepada nak selesaikan masalah based on data and systematic way of solving the problems. Itu innovative thinking skills. Kita selesaikan masalah ni, kita nak tengok dulu data-data dia macam mana. Ada tak kaedah yang kita boleh buat? Okay, ini data yang kita dapat. Contohnya macam tu lah. Right. The next one is imaginative. Imaginative ni lebih kepada visualization. Thinking outside the box. Ini agak klise lah. Berfikir di luar kotak. Apa berfikir di luar kotak tu macam mana? Kan? Kita tak boleh nak jawab kadang-kadang. Bila orang tanya, berfikir luar kotak macam mana? Oh, secara berimaginatif. Kan? Dia tak ada based on past experience, dia tak ada based on data. Kita berimajinasi macam ni, selesainya macam ni. Tak juga sebenarnya. Ini yang kita katakan sebagai lateral thinking ni. Imaginative ni dia lebih kurang dengan lateral tadi tu. Kita melihat kepada multiple possibilities. That is thinking outside the box. Okay. And the last one is inspirational thinking. Kita, creative thinking skill kita ni, inspirational ni maksudnya focus on social change. Oh, kita nak menyelesaikan masalah, nak memberi kebaikan kepada masyarakat. Kan? Okay, macam sekarang ni, ramai yang berfikir dengan inspirational ni. Kan ada orang-orang yang baru lepas banjir, macam mana kita nak buat, jom kita pergi cuci rumah dia apa semua kan. Itu inspirational thinking. Tetapi macam mana kaedah dia, you akan gunakanlah intuitif, combine dengan inovatif mungkin, ada sedikit imaginative thinking. Kan? Oh, kalau ikut pengalaman lepas, kita nak cuci banjir, kena bawa ni water jet, kena ada itu, kena ada ini, kena buat persiapan macam ni, pakai boot, pakai itu semua lah. Kan? So that is 4 styles of
Creative intelligence. Okay. So, number 1 tadi apa? Knowledge. Number 2, creative thinking skill in terms of components kan. The third components of creativity adalah motivation. Okay, motivation. So, motivation ni kita pecah dua. Right? Motivation divided into two forms. The first types of motivation is extrinsic motivation. So you ada knowledge untuk jadi lebih kreatif tadi kan. So you ada knowledge, you dah ada thinking skills. Now you ada motivation. Nah motivation ni pula kenapa? Kenapa nak buat? What is your motivation? Oh kesian dekat orang-orang yang baru kena banjir semua-semua tu kan. Kita kena tolong lah apalah semua. Itu mungkin sounds like intrinsic motivation. Your internal desire to do something. Okay. Extrinsic motivation dia lebih kepada carrot or stick. Extrinsic ni lebih kepada luaran lah kan. Contoh. You masuk universiti kenapa? Oh nak dapat degree. Kan? Kenapa nak dapat degree? Nanti dapat kerja. Okay. Dah dapat kerja dapat apa? Dapat gaji. Yang dapat gaji dapat apa? Dapatlah menampung kehidupan. Contoh. So, itu semua adalah extrinsic motivation. It's a carrot. Carrot kan? You nak reward. Carrot is actually reward lah. Okay? Belajar, dapat degree, dapat kerja dapat gaji. Itu semua carrot. Ada tak orang masuk belajar sebab hati ayah marah nanti kalau tak belajar? Nanti tidak diterima keluarga. Keluarga akan buang saya. Takut saya nanti dibuang ahli-ahli keluarga. Contoh. That is a stick. Stick ni macam punishment. Kan? Kau tak masuk universiti, kau tak ada degree, kau bukan daripada sebahagian keluarga aku. Oh yo, macam drama kan. Nak marah dengan family. Tak ada degree, bukan sebahagian daripada keluarga. So you pun takut kehilangan keluarga, you pun buatlah degree. Kan? That is extrinsic motivation. Okay. Afraid of being punished by siapa-siapalah yang you takut tu. Kan? That is extrinsic motivation. Punishment. Okay. So, setiap manusia kita ada dua-dua ni. Kan? Kita ada extrinsic, kita ada intrinsic, kita ada extrinsic. Dua-dua sekali lah. Yang mana yang cenderung kepada extrinsic tu memang dia duniawi lah. Dia keduniaan. Orang yang hanya memandang kepada reward sahaja. Tak salah, tak ada masalah, okey je. Saya tak ada salah pun. Kan? Kita nak ganjaran. Ganjaran duit, ganjaran macam-macam lah. You know. Ada tak yang ada intrinsik pun ramai kan. Kita rasa self-satisfaction daripada kita dapat degree, kita dapat kerja, kan? Seronok belajar, bersusah payah kita belajar, bersengkang mata siang dan malam kan. Baca buku apa semua. Kalau baca buku lah, hopefully baca buku lagi lah kan. Janganlah tak baca buku. Janganlah 100% ChatGPT, tak elok kan. So kita baca buku, cari ilmu dengan betul. Okay. Alright lah. So the phases of creative process ni saya just cerita sepintas lalu je lah. The process of creative process daripada the phases of creative process ni daripada kita tak ada idea sampailah kita dapat idea. Itu je sebenarnya proses ni. Cuma dia panjang cerita dekat dalam ni kan. So of course bila kita ada satu-satu masalah kan, we have to solve the problem. And to solve the problem, kita kena berfikir. Kan ada orang ambil masa lama untuk dapat penyelesaian tu. Ada orang cuma ambil masa sekejap je to get the solutions. So the phases of creative process ni daripada mula-mula berfikir, kumpul maklumat sampai dah dapat idea. Itu the process tu. Okay. So phase 1 is background or knowledge accumulation. Semua orang akan mula mengumpul maklumat untuk selesaikan masalah. Kita perasan ke, kita tak perasan ke, kan? Sebenarnya kita buat benda yang sama.
Sekarang ni katalah you ada masalah untuk apa? Nak memohon pekerjaan di tempat baru contohnya. Kan? Ataupun nak memohon internship lah. Okay? And that is your problem. So, sekarang ni once kita dah dapat that problem ataupun issue, kita akan mula berfikirlah, kat mana aku nak cari tempat internship lah. Okay, you pun buatlah background on knowledge accumulation. Study the background, apa semua kan, extensive reading, Google sana, Google sini, cari sana, cari sini. Okay, and then you dah buat semua homework, you duduk diam. You akan masuk phase 2. Phase 2 which is the incubation process. From that problems, kita engage in other mindless activities kan. Potong rumput ke, cuci kereta ke, cuci motor ke, pergi swimming ke, kan, main catur ke apa ke. Tiba-tiba, boom, dia masuk ke fasa ketiga which is fasa idea experience. Contoh macam tu lah. Itu adalah the idea experience lah. Okay, so fasa dia fasa 1, 2, 3. Fasa daripada background knowledge accumulation, mind incubation process and idea experience ni kadang-kadang cepat, kadang-kadang lambat. Okay, you just imagine Thomas Edison kan, Thomas Edison nak menghasilkan satu light bulb tu, berapa lama proses dia, berapa banyak kegagalan yang dia kena, you know, he has to face lah kan, fail kan, facing with failures kan. Tapi dia tetap teruskan sampailah dia berjaya lah. Sampailah masuk that eureka moment or idea experience ni. Okay. So, itu 3 fasa dalam creative process. Yang terakhir, once you dah dapat idea tu, you kena evaluate and implement. Dia bukan 3 jadi 4. Tapi fasa yang keempat ni fasa menilai dan untuk implement the idea. Sebab apa? Sebab if you do not evaluate the idea, kemungkinan idea kita akan gagal. That's why evaluation and implementation is very important lah. Okay. So habis creative process, now ni ada beberapa benda ni pun saya go through sekali lalu je lah. Blocks to creativity ni kan, maknanya apa yang boleh menghalang kepada creativity. One right answer, being logical, blindly following the rules. Ini semua adalah benda yang boleh menghalang kepada creativity lah. Okay. The most common idea stoppers. Ini pun sebenarnya menghalang juga. Orang ataupun the phrases yang boleh stop kita punya idea kan. Okay, the most common idea stoppers, that doesn't sound too practical, orang akan cakap. We have never done anything like that. Let's get back to reality. That's the dumbest thing I've ever heard. Dan macam-macam lagi lah orang boleh cakap kat kita kan. Dan akan menghentikan kita punya creativity lah. Okay. So settle on creativity, now we go to innovation. Okay. Okay. So what is innovation? Kita biasa sebut creativity and innovation kan? Creativity and innovation. So creativity dah settle. So now innovation tu apa? Creativity is about thinking and innovation is doing. Itu dia punya kaitan antara creativity and innovation. Innovation is a specific instrument of entrepreneurs, the means by which they exploit changes as an ability to apply creative solution. Kreatif ni kita berfikir tadi. Kan? Innovation ni kita buat. Kreatif dapat idea, innovation kita implement. Itu hubungan antara creativity and innovation. Okay, so entrepreneurs innovate by converting opportunities into marketable ideas. Okay. So creativity is thinking new things while innovation is doing new things. Dia datang sekali lah kan.
kena fikir, lepas tu kita buat apa yang kita dah fikir tadi tu. Kan solution dia kan. Penyelesaian tu kita dah buat tapi kena implement lah. That is innovation. Okay, kalau buat tak implement, tak guna jugalah. Kan? Okay. So innovation and invention is dua benda yang lebih kurang sama lah. Invention ni sebenarnya benda yang daripada tak ada. Dibuat kan. Ini kita akan tengok contoh yang lagi lah. Okay. So untuk incremental, untuk innovation it actually has the intensity. Kan, innovation has the intensity dia. Dia ada dia punya intensity of innovation ni. Dia ada dua jenis. Incremental innovation. Kenapa saya sebut radical innovation ni? Sebab radical ni benda yang daripada tak ada. You know, it's a fundamental thing. Disruptive. Play, make, believe. Itu semua adalah radical innovation lah. Kan? So benda yang daripada tak ada kepada ada. Contoh lah. Dulu kita tak ada telefon. Kan? Kita tak ada phone. Fixed line pun tak ada. Siapa yang buat fixed line phone ni? Alexander Graham Bell. Kan? So daripada tak ada phone kepada adanya fixed line phone, that is radical innovation. Lepas tu dia dah evolve lah. Dia evolve. Evolution tu dia adalah incremental. Kemudian boom, kita dapat mobile phone kan, ataupun handphone. Itu pun radical. Daripada tak ada handphone kepada ada handphone. That is radical innovation. Lepas tu once dia dah ada, dia jadi incremental lah. Phone dah evolve daripada macam ni. Sampailah sekarang iPhone berapa. Kalau iPhone lah kan, if you are referring to iPhone 16. Itu semua tu adalah evolution. Dia incremental. Tapi sebelum tu adalah radical. Kan, saya kerja dengan satu company ni tahun 1995. Kan 1995, 1996 saya kerja dengan satu company nama dia Mobicom 018. Kan dia macam Cellcom lah. Okay. Masa tu phone yang famous adalah Motorola. Kan Sony Ericsson. Nokia baru je diperkenalkan masa tu. So banyak orang pakai Motorola besar, ada flip kan, flip dia tebal. Jatuh, iklan dia jatuh daripada phone tu jatuh from third floor sampai ke bawah, tanggal bateri tak ada apa, masih boleh digunakan. Nak tunjuknya tough phone masa tu kan. Okay, lepas tu dia dah evolve, dia jadi incremental innovation. Okay, so itu dua jenis lah. Examples of incremental innovation, macam saya kata tadi, contoh for incremental innovation macam mobile phone. Was regarded as a radical innovation, tapi sekarang ni tak lagi lah. Sekarang ni kita consider sebagai incremental. Kan? So apa yang tak ada dalam phone kita? Semua ada. Semua ada kan? So that is how the technology evolves kan, daripada radical, kemudian dia jadi benda yang dah biasa, kemudian dia evolve lagi jadi incremental lah. Ini antara contoh-contoh lain of radical innovation, air products, oxygen separation, analog device. Dan macam-macam lah, you can read the notes ni. Okay. And then incremental innovation and radical innovation dari segi uncertainty, this one pun saya skip je. Now we go, number one is invention. Invention ni apa tu, penciptaan lah. Invention is actually penciptaan daripada tak ada kepada ada tadi kan. So contoh kat sini dia kata aeroplanes, light bulbs and GPS. So creating a totally new product, service or process. Okay. So kita kalau nak buat untuk ENT 600, I don't think we gonna have like invention pun tak. Kan. Mostly kita buat innovation daripada extension, duplication or synthesis lah. Itu untuk ENT 600. Invention rasanya tak ada. Kalau ada memang hebat lah. Kan saya bagi A+ terus kalau ada invention dalam ENT
600 kan. Okay. Alright, and then extension ni introducing different application or new use of existing products. So we have existing product, kita memperkenalkan penggunaan baru produk tu. Kan, contoh kita dah ada PC dulu kan. Daripada PC itulah jadinya laptop, jadinya tablet dan sebagainya lah. Okay. Walkman ni pun dah tak ada dah sekarang ni. Ini contoh-contoh dulu lah. And then we have duplication, you replicate existing concept, okay. Chicken rice shop lah, franchise business, semua tu lah kan. And then synthesis. Synthesis ni combining existing concept or factors into a new formulation. Contohnya tadilah combining functions of a telephone, video and camera dalam satu telefon. Itu synthesis. Macam meja dengan kerusi tadi kan, itu pun considered as synthesis. Meja combine dengan kerusi, jadilah kerusi bermeja. You know, all kinds of things that we can do synthesis ni. Yalah. Important technological innovation yang you boleh tengok contoh-contoh innovation bermula daripada tahun 1700 kan, cotton gin, practical steamboat. Ni steamboat ni engine steam tau, bukan steamboat yang you makan celup-celup tu bukan. Steam powered locomotive, telegraph, telefon, model T Ford ni kereta. Kalau you tengok kat sini, the relationship, kan? Okay. Enjin pembakaran dalaman mula-mula diperkenalkan, lepas tu, ni kereta yang pertama, Ford. Enjin pembakaran dalaman ni, enjin yang gunakan petrol tu lah, diesel dan petrol. Tahun 1900, diperkenalkan kereta. Okay, ini first flight, kapal terbang tadi tu. Okay. Wright Brothers kan? Even though Wright Brothers ni, dia adalah inventor of aeroplane, tetapi ilmu penerbangan tu bukan daripada dia asalnya. Okay, the aviation information knowledge or the ilmu penerbangan yang a scholar yang memperkenalkan ilmu penerbangan ni adalah a Muslim scholar. Kan? You cuba Google sekejap, siapa Muslim scholar yang mahir ataupun yang mempunyai ilmu penerbangan. Yang mana ilmu penerbangan itu diambil oleh Wright Brothers ni untuk memperkenalkan ataupun to invent or invented the aeroplane. Dan dia dah pernah terbang beberapa kali dan dia injured lah scholar Muslim scholar tu. Ada nama dia. Ibnu Firnas ke tu? Betul. Okay. Abbas Ibnu Firnas. So Abbas Ibnu Firnas inilah yang memperkenalkan ataupun scholar yang mempunyai pengetahuan dalam bidang penerbangan. Kemudian ilmu dia tu dipelajari oleh Wright Brothers, Wilbur and Oliver Wright, dan dia memperkenalkan kapal terbang. Okay. Then if you can look here, we have 1940 color TV, 1950 to 1969 and 1970s and above lah. Dekat sini supersonic flight, kapal terbang Concorde tu, jet airliner. Bila dah perkenalkan ilmu penerbangan, yang lain-lain pun menyusul lah. And then you tengok ni, Sputnik 1 by United States of Russia. USSR ni Russia lah, United Soviet Socialist of Russia. Kan, zaman ni adalah zaman Cold War between America and Russia ataupun USSR. Zaman perang dingin antara dua blok yang terhebat ni kan. Dulu dipanggil kuasa dunia ni ada dua, USSR dengan USA. Dia ni selalu tak ngam lah. Zaman dulu lah, zaman saya kecil-kecil kan, tahun 70-an dulu pun masih lagi tak settle antara Russia and US ni. So zaman ni US hantar the first space ship ke orbit kan. Amerika dah tergugat lah. Dia pun hantar manusia ke bulanan. First man in space ni pun daripada Russia. Okay, Yuri Gagarin. Kan?
Zaman tu lah. Tapi sekarang of course kan ada Tesla hantar SpaceX and so on lah. So China pun dah hantar orang pergi space, India pun dah hantar orang pergi space, macam-macam lah. Okay. So itu kisah lama lah kan. And then sources of innovation. Okay, kita dah tengok on types of innovation. Now we go to sources of innovation. Sumber-sumber innovation sometimes can be an unexpected occurrence. Yang nombor satu ni. Tak disangka-sangka, kita dapat satu innovation. Contohnya macam penicillin. You boleh bacalah detail on the penicillin tu kan. Macam mana dia tiba-tiba je jumpa ataupun terbuat penicillin tu. Dia unexpected discovery. Secara tiba-tiba dia discover penicillin. Okay, that is unexpected occurrence. Banyak, macam 3M jugalah. 3M, if you read about 3M, post-it notes tu. Post-it notes pun satu innovation based yang berlaku because of this unexpected occurrence. Kejadian yang tak disangka-sangka. Maka terhasillah post-it notes tu yang kita tampal-tampal tu kan. Okay. Boleh baca juga cerita on that. Kalau dekat kelas saya boleh tunjuk contoh banyak lah kan. Tapi yang sini tak apalah, you can read it on your own macam mana interestingnya cerita 3M tu. Sepatutnya 3M, the scientists they came up with strong adhesive ataupun pelekat yang kuat lah. Tapi tiba-tiba pelekat tu tak kuat. Sebab pelekat tu sepatutnya untuk aerospace. Tapi saintis tu tersilap campur formula dah macam mana pelekat tu tak kuat. Tapi dah buat banyak. So kawan dia pun ada masalah, iaitu masalah nak letak penanda dekat buku lagu yang dia main dekat church tu. Daripada situlah terhasilnya post-it notes. Menggunakan glue yang silap buat dan juga masalah saintis yang seorang lagi tu, dia rajin main music dekat church kan. Dia punya buku lagu dia tu jatuh je selalu. Dia penanda dia. So itu adalah unexpected occurrence, and also the incongruities. The gap between what is and what should be, kan, reality and expectation, maka terhasillah an innovation. Kan realitinya macam ni je, tapi expectation wow, macam tu lah contoh kan. Kita nak yang kita expect, tapi tak dapat macam tu. So kita mula berinovasi. Okay, process needs require entrepreneurs to innovate and answer particular needs such as time-saving device. Kita nakkan benda yang boleh jimatkan tenaga, jimatkan duit, jimatkan macam-macam lah. So itu process needs. Dan kita innovate. Kan? Ini semua sources of innovation. And also structural change. The market changes. Perubahan dekat market. Perubahan demografik. Kan? Perubahan trend. Okay. Sekarang ni saya pun tak tahulah trend apa yang kita boleh tengok sekarang ni kan. Macam 3-4 minggu lepas saya pergi Bangkok. Okay. So saya pergi Bangkok, dekat kedai-kedai pakaian yang ada dekat Bangkok tu, dia orang buat live kat situ juga. Itu, yalah saya mungkin, you all dah biasa tengok orang buat live kan. Ini saya tengok orang buat live dekat kedai tu, dekat kedai murah, kedai baju dekat Bangkok tu. Dia buat live kat situ. Terus orang book kat situ, yang masuk live dia lah. Terus je tokek kedai tu bagi tahu nombor akaun, orang ni terus buat bayaran, yang live streamer tu dia dapat commission lah. Dia dapat commission lah. So itu rupanya macam ni proses dia. Penuh live streamer dekat kedai pakaian tu. Okay, dekat kalau you pergi Bangkok, Platinum Fashion Mall tu kan. Dan depan tu ada December punya kedai, macam-macam lah. So ni live streamer ni datang daripada seluruh dunia. Ada yang daripada China, ada daripada Indonesia, ada daripada Malaysia. Dan dia buat live kat situ, terus tunjuk baju. You know, the customers yang online ni terus tengok, terus book, terus buat bayaran. The streamer tu terus dapat dia punya commission. Oh, that's how they do it. Kan? Transfer pada tokek kedai. Tapi yang untuk these people yang buat streaming ni, dia dapat commission lah. This is the way market works now. Kan? Sebab itu orang yang buka kedai tak buat live, tak terjual barang dia. Kan?
peniaga-peniaga dekat Bukit Kayu Hitam, dekat Rantau Panjang semua kan, dia complain, oh sekarang ni orang tak ramai, you know, people dah tak, orang tak datang sini lagi dah. Cuba you buat live malam kan. Ada je orang akan masuk beli kan. So that's how it is now. The trend, benda tu dah berubah. Okay, demographic changes. Okay, demographic changes. Perubahan population, umur. Now kita Malaysia, kita sedang menuju ke negara tua kan. Aging population. Okay, orang umur tua makin ramai. Orang yang muda ni tak nak beranak. Makin kurang dia punya numbers dia. So that's why kita menuju kepada aging population. Kan, you sekarang contohnya 20-an, nanti you nak masuk ke 30-an. Patutnya time tu beranaklah ramai-ramai kan. Supaya age group tu meningkat. Tapi bila you pilih untuk child free trend, tak nak anak, then tak ada lah. Kita akan ada satu gap besar nanti di tengah-tengah tu. Kan, you all semua pun akan tua. Kan, saya memanglah akan tua, kita dah 50-an. So, yang 40-an nanti akan ke 50-an juga. Yang 20-an ke 30-an dah decide untuk child free. Contoh. Dah habis lah kita punya negara kita dah jadi macam Korea dan juga Jepun. Kan? Terpaksalah bawa Bangla masuk ramai-ramai untuk memeriahkan market kita. Bawa Chinese from tanah besar masuk untuk memeriahkan pasaran kita. Kan? Sedangkan rakyat kita sendiri tak ramai. So, tak boleh buat apa lah. So, you decide lah macam mana kan. That is demographic changes. It's real. Benda ni berlaku. Kan? So, saya pun tak tahu nak cakap macam mana. And then perceptual changes. Okay, orang berubah melihat kepada benda-benda baru dengan perspektif yang berbeza. Contoh macam fitness craze. Dulu orang tak ramai berlari, sekarang orang ramai berlari, masuk marathon, masuk standard chartered, masuk triathlon, masuk macam-macam. Kan? Dengan intermittent fastingnya, orang ni kurus, orang ni post kat social media, aku dah kurus, turun 20 kilo. Kan? Oh, saya eat clean sekarang ni, badan I pun dah cantik, I eat clean every day lah, dah semua. These are the perceptual changes. You can see kan, in social media how this perception changes kan. Okay. Sebab apa? Sebab social media. People travel pun, travel tu satu hal lah. Seronok kan. Tapi people travel because of social media. Kan, dia nak ambil gambar, dia nak post dekat social media. And then dapat acceptance from semua orang dalam social media. Orang tepuk tangan. Oh, cantik lah nampak you pergi gini kan. Okay. So, social media acceptance is a big thing now. Not being accepted by people in social media, you dah depressed. Itu pun perceptual juga tu. Kan? Getting depressed because of non-acceptance dalam social media. Come on. Life is more than social media kan. Berkawan dekat luar ni lagi real daripada berkawan dekat social media. Untuk kita lah. Tapi untuk setengah-setengah social media influencer tu, because dia influencer kan, dia nak kena tunjuk lah. Okay. Entahlah. Get a life lah kan. Get a life. Dapatlah kehidupan ni betul-betul kehidupan lah. Jangan tengok kehidupan dalam social media je. And then due knowledge, the basis of development of something brand new lah. Okay, ini pun kita boleh katakan sebagai sources of innovation. So finally, when we are able to spot opportunities, kan kita nampak peluang, kan, peluang dekat dalam universiti, dekat luar universiti, dekat online, dekat offline, semualah. And kita, we are able to be creative. Kita dah pupuk kita punya creativity, kita dah tahu macam mana nak buat produk ni, kita dah tahu, oh okay, these are the groups yang akan menerima produk kita. So kita buatlah. Sama ada kita innovate or we invent or we innovate terpulang, but most of us sekarang ni termasuk dalam innovation lah. So kita innovate the products, kita jual kepada orang yang nak tu, dan sebab so kita dah nampak opportunities, then it will bring us success lah.
Secara teorinya macam tu lah. Kan secara teorinya. Tapi boleh buat ke tak boleh buat. Terpulanglah macam mana. If you look at Khairul Amin kan, macam mana dia buat. Okay. Itu boleh jadi satu contoh. Cari lagi orang lain yang you rasa boleh dijadikan contoh. Not only Khairul Amin. Khairul Amin kita nampak because of social media juga. Kan? Kita tengok sekarang ni dalam social media aja. Social media dah jadi TV kita dah. Kalau dulu lah tengok TV. Sekarang ni social media dah jadi TV kita. So we look everything, we get everything, every information, every knowledge, everything kita dapat pun daripada social media. Kan? Lemah. Lemah. Knowledge kita boleh dapat daripada buku, bacalah buku kan. Janganlah tengok social media aja. Social media boleh dapat, of course. Tapi kena verify lah. Kena verify knowledge tu knowledge yang betul. Kan? Ini orang tunjuk macam-macam ni. Nak kurus macam ni, nak sihat macam ni. You need to verify that. Kan? Dengan expert, dengan doctors contohnya. Kalau tak, dijenuh. Okay? So that is the link between creativity, innovation, and entrepreneurship. Okay, so creative ideas flows to invention and inventions flow to innovation. Macam saya kata tadi, kita spot opportunity, kita offer apa yang kita boleh offer kepada pasaran and it will bring us success with the innovation yang kita buat yang dapat menyelesaikan masalah customers tu. Okay, so that is for chapter 2. So kita dah habis chapter 2. Sekarang ni kita nak pergi kepada guideline untuk case study lah. Dan ini lagi penting lah sebenarnya. Nota tu nota kan. Itu untuk penambah untuk knowledge kita. Tapi this one is actually your assignment which is very very important Okay. Kelas rap datang ni kelas rap. Ada. Ada sir. Ada, okay. Kelas rap, kelas mana ni? A ke B? B. B. A punya ada? Tak ada. Okay, tak apa. Alright. Kenapa saya tanya kelas rap? Sebab lepas ni kita, I think last week saya dah beritahu kan, you kena bagi saya list of group members tu. Masing-masing punya group members kan. Okay, satu group 5 orang, the most 6 orang lah. Macam ni kita ada 22 dengan 25 tadi kan. Kalau 25 orang tu just nice lah. 25 orang kelas B kot, 25. So satu group 5 orang. So kita akan ada 5 group. Yang kelas yang 22 orang tu, we're gonna have like 20. Ada 2 group yang 6 orang. Kan? Ada 2 group yang 6 orang. Lain semua satu group 5 lah. Okay, so this is the overview of your case study. Nak kena buat macam mana case study ni. Okay, so dengar tu betul So case study, maaf saya. Okay, macam ni okay. So case study kita buat secara berkumpulan, but as I mentioned last week, walaupun dia kerja berkumpulan, markahnya akan diberi secara individu lah. So dalam setiap section of case study ni, you kena mention siapa yang contribute to that section lah. Macam tu. Okay. Siapa yang contribute to the section So kita akan tengok secara adil dan saksama lah. And ini jangan saya besar sikit. Okay, nampak slide saya kan? Okay. So a case study, so ni 20%. So ini submission dia adalah pada minggu kelima. We are now in week 5 lah. We are now in week 2. Kan? So lagi 3 minggu lah. Okay. So case study, apa yang kita perlu buat adalah, you boleh baca lah benda ni, overview the case study, account of activity, event, problem, bla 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 bla, semua kan. So method of analysis, a successful case study analyze a real life situation,
where existing problems need to be solved. Okay, so give me instruction dia. Kat sini adalah bullet dia ni kan, relate the theory to practical, identify problems, select major problems, suggest solutions, recommend the best solution and detail how this solution should be implemented. Ini sebenarnya benda yang nak kena buat dalam case study. Dia dah cerita kat atas ni lah, tapi detailnya selepas ni. Okay. Okay. Identify problems, dah. Select major problems, suggest solution, the best solution, and then detail of how solution should be implemented. So itu je sebenarnya dalam case study ni. Kalau kita nak kira ada 1, 2, 3, 4, 5. Memang ada 5 section, ngam-ngam dengan group members 5 orang. Okay. So instruction, this is a group project. Choose one company. Okay. Apa yang you nak kena buat adalah you have to choose one company. Okay, one company that requires technology solution ataupun one company yang you boleh access. Dan kita boleh cadangkan kepada dia nanti penyelesaian terhadap masalah dia. Okay. Pilih satu company yang senang untuk you access. Maksud saya company tu contohnya company makcik you, company parents you, company adik-beradik you, company siapa lagi yang dia sanggup untuk bekerjasama lah. Sebab kerja kes ada ni tak susah pun sebenarnya. It's all about collecting info from that company je. Okay. So once you dah ada satu company ni, tak kisahlah company siapa pun. Tapi preferably company yang kecil lah. Yang you boleh access tu. Kan? Kalau size dia sederhana tak apa. Tapi dia punya keywords ni adalah you boleh access. Bila boleh access tu maksudnya you kenal the entrepreneur tu. You kenal entrepreneur tu dan dia willing to cooperate and give some information. Faham Biasalah sem-sem lepas ada yang ambil company ayah, company mak, company adik-beradik dan pakcik-pakcik, makcik-makcik semua, nenek ni company pun ada kan. Okay, so pick one company and then you kena collect as much as possible about the company, data dia lah, maklumat dia lah. You need to have that company background, product dia, marketing techniques dia and business performance. Okay. Preferably through interview lah. Kadang-kadang you cari information dalam internet tak cukup, tak lengkap. Then you kena arrange for interview. Dan interview dengan orang tu lah. Interview, siapa yang dapat interview memang markah dia tinggi lah. Dan sebab saya memang prefer you interview. Sebab tu saya kata tadi, you need to get access to that company. Okay. So company besar memang saya tak benarkan lah. Oh boleh tak saya nak ambil Speedmart 99, you nak interview siapa? You kenal ke tokek dia? Dan tak kenal, tak payahlah. Saya kenal yang jaga dekat outlet section berapa-berapa, itu tak boleh. Itu pekerja dia je. So pekerja dia tak tahu inside out of the company. Okay. Alright. So analyze company using SWOT analysis. Nanti you buat SWOT analysis lah untuk company tu, apa strengths dia, weaknesses, opportunity and threats lah. Itu je sebenarnya apa yang kita nak kena buat. Pertama sekali kita nak tengok dia punya problem dia. Nah ini dia punya content dia lah kan. Cover page, executive summary, intro, kan. Ini company info ni. Okay. Ini ringkasan je executive summary ni, format dia. And then background the study, purpose of the case study lah. Ini dalam introduction. Intro bukan detail pun. Ini you just intro satu ataupun 2 paragraph berkenaan dengan syarikat tu. Kan okay, background of case. Itu dia lah background of the case study. Apa sebabnya you buat case study ni? Kan the case study is contohnya compulsory assignment for ENT 600.
So we decided to pick this company as it is easily accessed and we know or you know the entrepreneurs dan dia pun willing untuk bekerjasama. Itu just an introduction. Okay. So company ni buat apa, kan, dia dalam di sektor mana. Cukuplah untuk introduction. Then bila company info yang nombor 4 ni barulah you masuk detail. Background of the business and background of entrepreneur. That's why you kena kenal entrepreneur tu ataupun you boleh access to entrepreneur. Because you need the info for both the company punya info and also the entrepreneurs punya info. Dia ada dua kat sini. Kedua-dua profile mesti ada lah. Background of the business, background of entrepreneur. Kalau background of the business, nama company dia, alamat company dia, kan. Mungkin ada some logo ke apa ke. Lepas tu background of entrepreneur, nama siapa, kan, berapa lama dia dalam business, kan. Dia bermula dengan bisnes apa contohnya. You know, so itu background of entrepreneur. Okay, and then organizational structure. Dalam company tu macam mana structure dia. Berapa orang pekerja, ada manager, staff berapa ramai. Products or services, marketing and operational strategy and financial achievement. Financial achievement ni sales. Kalau dia bagi tahulah, kan, kalau dia tak bagi tahu, you ambil sales bulanan ataupun you ambil sales harian dia. Kan, kita tak tanya untung ni, you jangan tanya untung, kita nak tanya jualan dia. Berapa jualan sebulan. So daripada jualan sebulan kita dapat tahu lah jualan setahun. Okay, so itu financial achievement. So jangan tanya untung. Dia mungkin dia tak nak bagi tahu, tak apa. Tapi tanya dia, okey, berapa anggaran jualan sebulan? Cakaplah, kita tak nak tahu the figure yang exact pun. Just bagi tahu the ballpark figure or the figure yang, you know, lebih kurang je cakap kat dia. Kan? Sebulan berapa, setahun berapa, contohnya lah. Kalau dia dah bagi tahu sebulan, then kita, you know, we can already calculate the yearly sales. Okay? Alright. And then the next one is SWOT analysis. You buat SWOT analysis. Kemudian findings and discussion. Apa? Ini problem lah sebenarnya. Bila kita dah buat interview, kita akan jumpa problems. Faham? Kan? So each analysis of problem should be supported in fact. Ni tak apalah you baca. Lepas tu, apa major problems dia? Kan, mungkin you jumpa 1, 2, 3, 4, 5 problems. Daripada 5 problems, what are the major problems? Then apa alternative solution kepada problem tu? Okay, so you briefly outline each alternative solution. Okay, so you kata, okay, ada 5 masalah besar. Ada sini problem dulu problem kat atas ni, kat findings ni. Daripada interview, daripada you punya dokumen, check dekat internet, you dapati there are 5 or 6 problems. Kat sini contohlah kan, for example, cross cultural conflict lah, apa semua lah, you cerita lah. Okay, so dekat findings ni actually the problems that you found. Okay. Kemudian dalam discussion ni adalah the major problem sahaja. Summary of major problems and also the alternative solution kepada major problems. Kalau major problem 3, maknanya solution tu 3 lah. Kan? 3 lah. And then you outline each alternative solution. Setiap alternative solution tu apa? Dia punya penyelesaian dia. Kan? Problem tu apa alternative solution dia. Okay? And then the advantages and also disadvantages. Okay? Lepas tu masuk conclusion, you sum up the main points and then barulah you pilih the best alternative solution untuk direkomendkan. Dalam nombor 8 ni kan recommendation and improvement. So mula-mula senarai problem, lepas tu senaraikan major. 3 contohnya major problems. Alternative solution dia ada 3. And then you buat some summary ataupun sum up the main points. Lepas tu barulah you bagi recommendation. Okay, out of 3 solution tu, the best solution adalah A. Lepas tu barulah you explain how it will solve the major problems. Faham
Itu dia punya flow dia daripada besar kepada kecil dan kepada kecil. Paling kecil sekali adalah recommendation lah. Benda macam tu satu sahaja. You can pick only one. Cukup. Okay? And then references, appendix, macam biasa lah. Ini template dia lah. You see lah template tu. Kan? Kat sini saya dah tulis lah. Apa yang you nak kena tulis dalam introduction ni. So dalam introduction, describe the case, what is your case study or the business, state the purpose of doing the case, to analyze the case, contohnya kan, purpose dia, or to determine the issues faced by the case owner, entrepreneur, and to recommend the best possible solution. And so saya dah bagi hint kat situ, untuk you tulis bahagian introduction tu Okay. So, dalam bahagian nombor 2 ni, company information ni dia ada teknologi tau. So, this teknologi ni kalaulah your case study, your company tu ada gunakan apa-apa teknologi, you senaraikan. Contoh macam student saya semester, saya ingat beberapa semester lepas, dia ambil bisnes ayah dia, bisnes ayah dia tu adalah memproses santan. Okay, santan segar kan. So dia tunjuklah proses daripada kelapa tu dia pergi cari dekat mana, satu lori hantar, lepas tu dia buat sorting, lepas tu dia buat proses-proses tertentu, sampailah delivery of santan kepada semua retailers and also pengedar-pengedar dia. So dalam proses tu ditekankan apa mesin yang digunakan. Itu teknologi tu mesin lah. Mesin untuk potong kelapa ke, untuk mesin santan dan sebagainya lah. So dia masukkan beberapa jenis mesin dalam tu lah. Okay, and then buat analysis, finding, discussion. Macam pasal ini just template. Okay, ada soalan? Any question? Tak ada? Tak ada lah. Alright. So class rep nanti you create satu macam ni macam mana, ada kelas lain tu dia buat dalam Google Docs kan, dokumen listing of group members kan, berapa group yang ada and then siapa dalam group-group tu lah. So nanti you share dekat WhatsApp, so saya boleh akses kepada drive tu juga, Google Drive tu atau Google Docs tu kan, dan saya boleh tengok lah nama-nama yang dah complete. Okay? Boleh Boleh sir. Right. So saya rasa itu sajalah untuk kelas hari ni. You boleh continue dengan sebab hari ni kita belum lagi ada group discussion. So nanti mungkin start minggu depan, once you dah ada group, so make sure lepas ni terus create lah. Saya nak tengok terus kejap lagi your listing of your group members ni. So bermula next week, saya akan check selepas habis je lecture, semua group kena jumpa dengan saya, group by group. You can create your own Google Meet dan saya akan masuk check setiap group lah. Kan, kat sini saya boleh pecahkan classes ataupun meeting ni, saya akan pecahkan lah meeting ni. Kan, so berapa pecahan saya kena check dulu lah. Dan nanti you masuk je dalam bilik meeting masing-masing dan kita akan buat discussion. Okay, itu saja. Thank you very much. Kita jumpa minggu depan lah, insyaAllah. In the meantime, you boleh create you punya group nanti share dengan saya list tu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sir, nak tanya. Boleh. Apa dia? Group ni members of 5 kan? Betul. Tapi kelas saya ada 22 orang. So maksudnya ada 2 members kot jadi 6 ke macam mana? Ada 2 group yang akan ada 6, betul. Tadi saya beritahu kan, maknanya ada ada 2 group yang akan 6 okay, orang. Thank you sir. Alright. Ada soalan? Kalau tak ada, you are free to go. Bye-bye. Assalamualaikum.
Thank you, sir. Thank you, sir. Very much.